Buletin Didik 21 Julai bersama saya Nohalifah Ghani. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekolah Kebangsaan Kundasang Sabah terpilih antara tiga sekolah sebagai sekolah angkat Kinabalu Geopark yang terlibat dalam misi penilaian Kinabalu Geopark sebagai UNESCO Global Geopark. Sekolah itu terpilih selepas menubuhkan Taman Eco Science pada 2017 sebelum diangkat sebagai sekolah angkat Kinabalu Geopark pada Ogos 2021. Menurut Naiwah Arifin, guru bahasa Melayu SK Kundasang, Taman Eco Science sekolah ini mempunyai keluasan kira-kira 1,200 kaki persegi. Ia siap dibina pada 2018 dengan kerjasama Persatuan Ibu Bapa, Guru, Komuniti dan Swasta dan dirasmikan pada 2019. Kos awal pembinaan melibatkan jumlah RM400,000 itu adalah sumbangan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI. Pembinaan lanskap taman juga dibantu beberapa rakan strategik sekolah, antaranya Taman-Taman Sabah yang membantu dalam penyediaan sudut geopark dan tanaman herba. Kinabalu Geopark kini adalah rakan strategik baharu SK Kundasang selain Universiti Malaysia Sabah. Kawasan itu diumumkan sebagai geopark kebangsaan pada 18 Mac 2020 merangkumi keluasan 4,750 km persegi melibatkan daerah Ranau, Kota Belud dan Kota Marudu. Pengiktirafan di peringkat kebangsaan itu telah melayakkan geopark kebangsaan Kinabalu disenaraikan sebagai calon geopark global UNESCO yang dikenali sebagai Aspiring Kinabalu UNESCO Global Geopark. Melentur buluh biarlah dari rebungnya. Itu ungkapan paling tepat dalam usaha membina keyakinan diri pelajar terutama di kalangan murid berkeperluan khas MBK. Saya tidak tahu. Pendedahan mengenai cara berdepan dengan masyarakat sewajarnya bermula sejak awal untuk golongan ini agar mereka tidak merasa rendah diri dengan kekurangan yang dimiliki. Itu matlamat Karnival Mahabah yang menghimpunkan 328 MBK dari 80 sekolah seluruh Melaka yang diadakan di Kelabang hari ini. Menerusi Karnival Anjuran Sektor Pendidikan Khas Jabatan Pendidikan Negeri Melaka selama 2 hari itu, pelajar yang mempunyai masalah pendengaran, penglihatan dan lembam diberi peluang menyertai pelbagai acara bersifat dakwah serta keagamaan. Antaranya termasuklah nasyid, nyanyian solo dakwah, bercerita, syarahan, sajak dan tulisan khat jawi. Menurut penyelaras teknikal program itu, Muhammad Fazil Sulaiman, pelajar sekolah menengah dan rendah itu dipilih dari 7 zon berbeza di negeri berkenaan. Selain mengasah bakat pelajar, karnival itu juga bertujuan menilai kemahiran guru pendidikan khas mendidik pelajar ini. Kita nak mengeratkan silaturahim di kalangan warga pendidik, jabatan dan juga pelajar-pelajar di seluruh negeri Melaka supaya mereka dapat bersosialisasi dalam keadaan yang baik dan mereka tidak terkungkung di sekolah semata-mata. Seorang guru pendidikan khas Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Haji Abdul Malik Cheng, Azlin Zaini memuji inisiatif penganjuran karnival itu yang dapat menengahkan kemahiran pelajar OKU. Ujarnya, sememangnya menjadi tanggungjawab guru sepertinya untuk melatih pelajar OKU agar berani tampil di khalayak tanpa rasa rendah diri. Melalui program ini juga, kita integrasi antara pendidikan khas dan juga aliran perdana di mana ada juga guru aliran perdana membantu melatih murid-murid pendidikan khas ni. Contohnya acara had, tulisan had, okay. Kemudian pelbagai lagi acara. Bagi murid MBK yang menyertai karnival itu, mereka tidak dapat menyembunyikan keterujaan. Diberi peluang menunjukkan kebolehan di atas pentas. Rasa seronok dan dapat mengembangkan bakat-bakat seperti nasyid, tilawah, syarahan dan lain-lain lah. Dan dapat menggunakan rakan-rakan seperti OKU dan semua terasa seronok. Karnival ini dapat memupuk semangat setia kawan keberanian. Saya juga berpeluang bertemu dengan rakan-rakan dari zon yang berlainan. Dalam memberi motivasi dan menghargai murid yang mencatat kehadiran penuh, SK Ulu Tembeling menghadiahkan sebuah basikal kepada pelajarnya. Ia disumbangkan Guru Besar Abdul Manaf Mat bagi menghargai kerajinan 13 murid ke sekolah sejak 21 Mac hingga 31 Mei tahun ini.
Melalui cabutan bertuah, hadiah basikal berharga RM270 itu diterima murid tahun 2 Nur Yasmin alias. Sementara 12 murid lain yang turut mencatat kehadiran penuh menerima hamper sebagai penghargaan dan galakan untuk mereka terus rajin ke sekolah. Menurut Abdul Manaf, kebanyakan murid di pedalaman Ulu Tembeling hadir ke sekolah menaiki bot penambang dan berjalan kaki dari rumah melalui denai hutan. Sekolah ini terletak sejauh 130 km dari Bandar Jerantut dan mempunyai kemudahan asrama desa yang dihuni 20 murid. Justru pelbagai inisiatif dan hadiah diusahakan pihak sekolah untuk menarik minat pelajar, antaranya hadiah kecemerlangan akademik kurikulum dan program pembinaan sahsiah. Kira-kira 1,000 murid berpeluang merasai pengalaman simulasi melaksanakan Rukun Islam ke-5. Program Simulasi Haji Cilik Anjuran Persatuan Tadika Islam Cawangan Melaka PERTIM itu disertai anak-anak dari 55 tadika sekitar negeri Melaka. Program tahun ke-5 diadakan itu turut dibantu seramai 35 pensyarah dari institusi pengajian tinggi yang bertindak sebagai mutawif untuk memberi pendedahan suasana sebelum dan ketika menunaikan Rukun Islam ke-5. Program yang dimulakan dengan sesi pendaftaran immigration dan berakhir dengan ibadah korban itu mendapat penyertaan kanak-kanak berusia 4 hingga 6 tahun. Walaupun tidak begitu faham apa erti haji sebenar, tetapi mereka dilihat amat teruja untuk mengelilingi Kaabah dan menyertai program simulasi. Simulasi ini diharapkan dapat menanam semangat serta kefahaman peserta mengenai konsep dan amalan ibadah haji. Di program simulasi haji cilik, turutan gambar yang dikongsi Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Alexander Nantalingi di Facebook, beliau mendapat perhatian umum hari ini. Paparan gambar seorang ayah yang berlari mendapatkan anaknya yang rebah ketika berkawat mengundang air mata penonton yang hadir. Menerusi perkongsian itu, Datuk Seri Alexander berkata si ayah berlari dari kemah tetamu ke arah anaknya yang pitam hingga terlucut selipar yang disarung. Dengan kudrat yang ada, si ayah membantu anaknya berdiri semula tanpa meninggalkan barisan kawat yang diadakan sempena hari penguatkuasa KPDNHEP di Maktab Penjara Kajang pagi tadi. Ia mengundang air mata tetamu termasuk Datuk Seri Alexander sendiri. Beliau turut menitipkan nasihat, hargai dan santunilah pengorbanan insan bergelar ayah selagi hayatnya di kandung badan. Bersempena Majlis Pelancaran Bulan Kemerdekaan dan Kibar Jalur Gemilang 2022, Kementerian Komunikasi dan Multimedia menganjurkan program Berjalan Teguh Bersama. Program yang berkonsepkan aktiviti berjalan beramai-ramai secara santai bersama keluarga ini merupakan satu inisiatif bagi mendukung aspirasi keluarga Malaysia. Program ini akan dimulakan dengan Majlis Pelancaran dan Kibar Jalur Gemilang 2022 di Dataran Putra Putrajaya dan bakal dilancarkan oleh Perdana Menteri. Program Berjalan Teguh Bersama menyasarkan 10,000 orang peserta daripada pelbagai peringkat umur. Aktiviti berjalan beramai-ramai ini membawa mesej kepada semangat perpaduan dan kebersamaan rakyat Malaysia. Berjalan Teguh Bersama ini sebenarnya kita adalah berasaskan kepada tema Hari Kebangsaan pada tahun ini, iaitu keluarga Malaysia teguh bersama. Di mana ini akan melibatkan pelbagai lapisan masyarakat, ya, keluarga Malaysia untuk sama-sama kita bagi menyambut bulan kebangsaan dan juga apa menzahirkan semangat patriotik kita. Dan apabila kita berjalan itu, kita sama-sama akan mengibarkan bendera Jalur Gemilang. Orang ramai akan berjalan sejauh 2.7 km daripada Dataran Putra menuju ke Istana Kehakiman. Sepanjang laluan ini, peserta akan melalui beberapa hentian yang akan dimeriahkan dengan pelbagai aktiviti menarik. Di checkpoint itu kita ada, ya, pelbagai aktiviti yang menarik,
di antaranya persembahan muzik ya di apa oleh kumpulan-kumpulan yang tertentulah, dan juga di samping itu bagi anak kanak-kanak ni kita ada program mewarna dan sebagainya ya, dan juga selain daripada itu kita ada juga apa minuman kita sediakan di sepanjang perjalanan itu secara percuma lah. Orang ramai yang berminat menyertai program ini boleh hadir seawal 6.30 pagi di Dataran Putra Putrajaya pada 30 Julai. Dalam pada itu, turut dijalankan program Flag Off Konvoi Kembara Keluarga Malaysia 2022 yang melibatkan 412 kenderaan dan seramai 600 orang peserta. Kanak-kanak pelarian Syria yang berdepan pelbagai masalah kesihatan diberi rawatan percuma oleh badan bukan kerajaan NGO Los Angeles. Muhammad, 6 tahun, antara kanak-kanak yang menjalani pembedahan memulihkan penglihatan akibat kondisi yang dialaminya. Dia dan keluarga kini menetap di Camp Zatari di Jordan. Kedua ibu bapa Muhammad tidak mampu untuk menampung kos pembedahan anak mereka. Namun, mereka bersyukur dengan bantuan Children of War Foundation, COWF, anak mereka berpeluang menjalani pembedahan secara percuma. Children of War Foundation's mission is to provide access to healthcare for children that otherwise would go without treatment. And it really is a team effort. We've got really surgeons throughout all the subspecialties. We have orthopedics that will be coming with a nurse. Surgeon that's here, and so our mission is to provide that access to healthcare, especially in complicated cases like the case that we did today. Tambahnya, jika pembedahan diadakan di Amerika Syarikat, ia akan melibatkan kos yang tinggi, mencecah jutaan dolar. Kebanyakan yang menerima rawatan di sini adalah kanak-kanak Syria, Jordan dan Palestin. Saat yang dinanti-nanti peminat filem dan komik Marvel tiba apabila Disneyland Paris membuka Avengers Campus kepada umum semalam. Cuaca hujan tidak menghalang ratusan peminat dari segenap lapisan umur menjadi orang pertama yang menyaksikan tarikan terbaru itu. Rata-rata mereka mengakui teruja dan sangat kagum dengan pembinaannya serta menghargai pengalaman menakjubkan itu. Franchement, ça fait plaisir de voir autant de gens si souriants et qui nous accueillent comme ça. Et on a hâte de rencontrer les personnages dans la journée et de faire quelques attractions. Oui, ce qui était génial, c'était la Haie d'Honneur. Hein, vraiment, d'avoir tous les guest members comme ça, même sous la pluie, vraiment, c'était pas grave du tout. C'était vraiment émouvant. Antara yang disediakan untuk pengunjung, peluang bertemu, berlatih dan menyertai misi bersama superhero kesayangan mereka melalui watak-watak Marvel yang terdapat di sini. Selain permainan dan pelbagai fasiliti dengan tema dan perincian daripada karya terbitan franchise berkenaan, Avengers Campus dirasmikan minggu lalu oleh pelakon Brie Larson yang terkenal dengan watak Captain Marvel. Bermain slime adalah trend yang masih popular dan relevan bukan sahaja di kalangan kanak-kanak namun orang dewasa turut menyukainya. Selain membantu perkembangan emosi dan kreativiti, ia mampu meredakan tekanan atau stres. Di Slumu Institute in New York, pengunjung berpeluang bermain slime di kawasan seluas 12,000 kaki persegi. Ia dilengkapi dengan dinding gergasi yang didekorasi dengan slime oleh lebih 100,000 pengunjung. Tasik slime yang membolehkan pengunjung merasai pengalaman bermain dengan slime setinggi 6 inci, gua slime glow in the dark dan banyak lagi. Menurut pengasasnya, Sarah Schiller, ia adalah tempat untuk bergembira dan meredakan stres. Slime taps into all of your senses. The first one, which is obvious, is the sense of touch. And that's really proven to release endorphins and to make your brain feel good.
But there's also the sense of smell, and I think anyone who's come to Tsulumu realizes we have amazing scents, and those scents can bring people back to their childhood. Leila Singer, 10 tahun, teruja apabila dibawa bapanya ke sini sempena hari lahirnya. I love slime. That's just me. But my dad hates it. So like, no. Probably wasn't the most fond experience for him. Di sini juga pengunjung boleh meluangkan masa yang lebih berkualiti bersama keluarga pada masa sama, mengalihkan perhatian daripada bermain telefon atau gadget. Adik-adik, hari ini saya akan perkenalkan koleksi yang dinamakan sebagai baju berayat kaligrafi. Baju berayat kaligrafi ini diperbuat daripada fabrik sutera merah dan disulami dengan jahitan daripada benang perak. Kalau adik-adik tengok, di atas permukaan baju ini terdapat ayat-ayat kaligrafi. Adik-adik nak tahu tak ayat-ayat apa? Kalau di bahagian atas, adik boleh baca kalimah syahadah. Dan di bawahnya pula merupakan ayat-ayat daripada ayat ke-144 daripada surah Al-Baqarah. Kain fabrik sutera merah ini merupakan kain kiswah daripada Kaabah di Mekah. Dan dipercayai kain ini dibeli oleh seorang yang mengerjakan haji untuk dibawa pulang sebagai tanda kenang-kenangan. Badminton terbuka Taiwan. Aksi pusingan kedua membabitkan beberapa pemain negara ketika ini. Paling mencuri tumpuan penampilan beregu campuran Hu Pang Ron dan Toh Iwe. Mereka mara ke suku akhir mengejutkan gandingan tuan rumah yang juga pilihan ketiga kejohanan. Tewas 21-23 pada set pertama, tumpuan Hu Pang Ron, Toh Iwe nyata tidak terjejas. Mereka bangkit dengan kemenangan 23-21 pada set kedua dan tampil lebih kemas pada saingan penentuan. Selepas bertarung 52 minit, mereka mara ke suku akhir menamatkan set penentuan 21-14. Esok, satu lagi tugas sukan menanti menentang pilihan keenam dari India, Ishan Bhatnagar dan Tanisha Krastok. Sementara itu, tinggal Go Jiwei membawa cabaran negara dalam acara persorangan wanita. Jiwei ke suku akhir mengalahkan pemain Indonesia Komang Ayu Cahya Dewi 21-11 dan 21-17 dalam masa 29 minit. Terdahulu, dua pemain negara SK Sona kandas pada pusingan pertama manakala Ion Chi Chuan tersingkir pada pusingan kedua. Suku akhir esok, Jiwei akan berdepan pilihan ketujuh Saina Kawakami dari Jepun. Skuad GBX eSports tampil dengan persembahan cukup memberangsangkan pada hari pertama saingan FIFA eClub World Cup yang berlangsung di Copenhagen, Denmark ketika ini. Ia memberi bayangan awal peluang untuk kepusingan kalah mati bukan misi mustahil. Lima perlawanan pusingan pertama ditempuhi GBX eSports yang dibarisi Luqman Haziq Hajiman dan Ahmad Akmal Abdul Rafiel semalam. GBX kini menduduki tangga kedua kumpulan D mengumpul 10 mata keseluruhan. Mereka memulakan aksi dengan langkah kanan apabila berjaya mengatasi wakil Belanda Tim Gullit 1-0 pada aksi pembukaan. Permainan cukup kemas disajikan selepas itu membelasah Amerika Selatan, Ducks America 5-1 sebelum seri dua sama menentang Neo dari Jerman. Cabaran sengit berjaya diberikan GBX ketika berdepan pilihan utama Fnatic yang dibarisi pemain terbaik dunia Tex bergandingan dengan Diogo. Kemenangan ketiga menewaskan Dire Wolf dari Australia 1-0. Kita tahu kita dalam grup yang orang kata grup maut, and tim-tim yang lain pun memang hebat. Kita tahu kehebatan setiap pemain dalam opening kami. So untuk dapat 10 poin daripada 15 poin itu sebenarnya agak besar. Orang kata permulaan yang baik lah, dan saya dengan Amal pun memang happy dengan performance kita orang. Cuma kami tahu masih jauh lagi perjalanan. Baki 5 perlawanan akan bersambung lewat malam nanti dengan 4 pasukan terbaik bakal mara ke peringkat kalah mati.
Liga Super, Johor Darul Takzim JDT mengukuhkan cengkaman di tangga teratas selepas menewaskan Penang FC 1-0 di arena lawan. Masih memiliki satu perlawanan dalam tangan JDT. Kini mengumpul 29 mata, 4 mata mengatasi pencabar terdekat Sabah FC. Bertandang ke arena lawan, Stadium Bandaraya JDT disaing hebat Penang FC yang dibimbing Zainal Abidin Hassan. Tanpa jaringan pada 45 minit pertama, selepas rehat, Aussie lebih rancak menyaksikan Penang FC terus gigih mengimbangi penguasaan lawan. Sehinggalah masuk minit ke-69, Aussie akan bertali arus JDT akhirnya berjaya membolosi gawang tuan rumah. Gol kemenangan JDT menerusi penyerang import dari Spanyol Fernando Rodriguez yang menyempurnakan hantaran pemain muda kebangsaan Arif Aiman. Kemenangan 1-0 sudah memadai buat skor kendalian Benjamin Mora untuk terus menguasai tangga teratas. Lebih menarik, JDT satu-satunya pasukan yang belum tewas selepas mengharungi 11 perlawanan. Sementara itu, di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya berlangsung pertembungan derby Lembah Kelang antara Selangor FC dan Kuala Lumpur City. Selangor lebih dulu di depan menerusi percubaan Brandon Gunn yang mengelirukan penjaga gol pasukan pelawat minit ke-37. Perlawanan tambah rancak selepas rehat menyaksikan Kuala Lumpur menggandakan asalkan memburu gol penyamaan. Selangor mula tertekan apabila pemain pertahanannya Ahmad Zikri Muhammad Khalili dilayangkan kad merah minit ke-56. Minit ke-65, Kuala Lumpur berpeluang menyamakan kedudukan, namun sepakan penalti Romel Morales berjaya dihalang penjaga gol tuan rumah Samuel Somerville. 4 minit berselang, Morales menebus kesilapannya apabila menanduk masuk gol penyamaan Kuala Lumpur. Kekal satu sama sehingga tamat 90 minit permainan, Selangor kini mengumpul 16 mata di tangga kelima, satu mata mengatasi Kuala Lumpur di tangga ketujuh. Projek seni Beyond Walls oleh artis dari Perancis di Pantai Copacabana, Rio de Janeiro dan Champs de Mars, Paris mengakhiri buletin didik. Ia bertujuan mempromosikan mesej kebersamaan di seluruh dunia. Saya Nualifah Ghani, Salam Hormat dan Assalamualaikum.